So, malam ni saya nak ajak Edvan. Edvan, penambahan cara daripada indie yang saya ajar tu. And then, indie yang cara ni saya ajar, orang cakap ambil masa, kalau orang tak bukan ambil masa, trade dalam satu hari tu sekali saja. Tapi, dia punya profit dia lebih daripada sebelum ni korang trade. Kejap, dia loading pula ni. Nak tukar pada tu, dia loading pula. Nanti ni lah loading. Saya tak masukkan indicator saya. Saya tak masukkan sebab korang semua dah tahu. Korang semua dah tahu saya tak nak masukkan. Okay. Sekejap, saya kosongkan dulu ni. Saya kosongkan dulu. Sekejap, saya delete dulu ni. Indicator ni saya delete dulu. Ini indikator yang masa ni standard lah, masa kan. Ada masa yang kecil, ada masa besar. Yang ni dekat candle ni kecil, yang ni besar. Okay. Apa yang saya nak ajar adalah trading season. Dalam market kita ni, dia ada New York Open, dia ada Tokyo Open, dia ada London Open. Semua tu memain peranan penting. Kadang-kadang orang tak tahu apa maksud Tokyo Open, apa maksud New York Open, apa maksud London Open. Macam mana kita nak trade? Macam mana kita nak baca benda tu buy atau sell? Kita tak tahu. Adakah bila London Open kita patut sell? Atau kalau kita Tokyo Open patut buy? Betul ke tidak? Salah. Okey. Maknanya saya nak ungkaikan semua. Okey. Dalam grup tu, dalam grup kita ni, dalam yang study ni, ada yang dah sharekan trading season. Okey? Trading. Okey, trading season ni. Okey. Bila masuk trading season ni, saya suka buka M15. Tak kisah M5 ke M1 ke M5 sampailah weekly boleh. Tapi yang paling cantik adalah M15. M15 okey. Oh, super lupa. Bila masuk trading ni atas ni, yang penting dekat komen ni allow dulu DLL import dengan modification. Allow and then okey kan. Okey. Nampak ni dia kelabu kan. Okey, tak apa. Kita pergi setting dulu kejap satu-satu ya. Tengok dulu. Pergi trading season ni, okey. Input dia kita pergi bawah sekali. Okey, ni color scheme. Kita bagi terang light. Lepas tu kita tinggalkan Tokyo dengan London. New York kita kena offkan. New York ni kita kena offkan dulu. So kita ambil dua saja, Tokyo dengan London saja. Tokyo dengan London saja, okey. Tuan-tuan cuba tengok ya. Dia akan sebelah-sebelah macam ni. Tokyo ni untuk waktu Malaysia, dia open 7 pagi. London ni, dia open pukul 3 petang. Ingat ya, Tokyo ni 7 pagi, London ni dia buka 3 petang waktu Malaysia. Okay. Untuk data pada hari ni, ini hari ni ya, saya bagikan dulu. Show spread. Okay, untuk hari ni ni. Saya zoomkan ni, okey hari ni. Okey, pada pukul 7 pagi tadi, Tokyo dah buka. Kita biarkan saja. Tokyo buka, dia tengok arah ke mana. Okey, pagi tadi Tokyo buka ke sini dan arah dia buy. Mesti dia buy. Bila sampai atas ni, sampai ke atas sebelum London buka pukul 3 ni, pukul 2 tu kita kena baca. Okey, mana arah Tokyo sebenar. Okey, Tokyo pada bawah dah sampai atas. Mesti sampai atas. London pula bila dia buka dia pasti pergi bawah. Dia mesti melepasi bawah ni. Ni. Tokyo ni, ini bawah Tokyo ni last ni. London bila buka dia mesti lepas pada ni. Pasti lepas. Saya dah buat beberapa kali dah, memang lepas. Dan saya pun dalam tu ada satu partner saya, Abang Faizal. Okey, dia pun dengan saya pun dah kaji benda ni and then dia cakap memang betul. Kalau Tokyo dia dah buy sampai atas, tunggu London buka pukul 3 ni kita tengok. Okey, buka saja kita cari sell. Siapa? Tokyo dah buy, London mesti sell. London tu pasti, nak cakap 100% tu tipulah, tapi 98-90% dia mesti melepasi Tokyo yang paling rendah, harga Tokyo yang paling rendah ni. Ni harga Tokyo paling rendah adalah 1809 ni, pasti lepas. Tengok bila dia buka, saya tahu mesti lepas. Okey, kita tengok data yang sebelum, sehari sebelum. Okey, sehari sebelum ni adalah okey, Tokyo ni dia buka Tokyo ni dia buy. And then sampai sini sell.
Tapi dia sampai buy dulu, harga tertinggi. So London buka mesti sell. Sebab Tokyo buka dia dah tertinggi sell, ada tertinggi buy. Dah naik atas lah Tokyo ni buy. So bila London buka pukul 3 sell. Tapi biasalah Tokyo dia kena naik dulu baru turun. Tapi dia mesti melepasi harga terendah Tokyo. London mesti terlepas, harga mesti lepas. Tengok ni, dia lepas ni. Kalau ikutkan, kalau kita layer pun, kita layer pun daripada sini, sekarang ni atas ni, dia naik 53 pip atau 533 point, dia turun balik 300. Maksudnya daripada atas pun dia dah sapu ke bawah. Semalam saya untung kat sini lah untuk account copy trade. Satu hari sekali je kita trade. Tapi kita kena baca Tokyo dengan London. New York kita buangkan. Dia mesti bertindih macam ni. Bila dah bertindih macam ni, kita boleh baca. Okey. Data sebelum dia pula. Tengok. Ini pada 27 Ogos. Eh? 27 Ogos. Tokyo. Oi, bising. Mute. 27 Ogos ni, 2 hari lepas. Tokyo dah buka, start pada bawah. Pukul 7 pagi, dia naik sampai atas. Oh, pukul 12 tengah hari ni, pukul 1, pukul 2, dia dah sampai harga teratas. Okey. Bila London buka, dia mesti sell. Mesti sell ke bawah. Dia pasti melepasi harga terendah Tokyo. Harga terendah Tokyo ada di sini. Tengok, dia lepas. Kalau kita sell di sini, buka 1-2 position je, tapi besar. Tengok dekat bawah. Berapa pip? 186 ataupun 1,868 pip. Sampai ke bawah. Macam itulah data-data yang belakang pun. Mana sama? Tengok macam ni. Ni ya. 26 Ogos. Saya delete ni dulu. 26 Ogos ni. Tokyo buka terus sell sampai ke bawah. Okey. Bila London buka, dia naik atas tapi sebabkan ni ada news. Dia spike dulu bawah. Bawah ke bawah tapi akhirnya di atas juga. Sebab apa? Dia mesti melepasi Tokyo punya harga tertinggi. Sebab apa? Bila Tokyo buka, dia sell ke bawah. Sampai ke bawah ni. Bila London buka, dia pasti akan lepas Tokyo punya harga tertinggi. Mesti lepas. Bila dah lepas tu, korang boleh set BE atau take profit lah. Sama yang sebelah dia. Sebelum alamat ni, data ni tak ada. Data ni hilang. 25 tu tak ada. Ada 26 aja. 26, 27, 28. Tengok sekarang punya. Sekarang punya data. Hari ni punya. Sama kan bagi tadi. Pagi saya tunggu, okey, naik Tokyo buka je, dia naik sampai ke atas. Okey, pukul 12 saya tengok, okey, Tokyo daripada bagi kita nampak, pergerakan dia memang buy. Bila buy ni, okey, dah cantik dah. Okey, London buka, cari sell lah. Cari sell je lah. Saya tengok sama sekarang. Sampai ke bawah. Dia melepasi bawah, padahal lebih lagi. Tengok, bila Tokyo dia dah buy, London dia pasti melepasi harga rendah Tokyo. Tengok. Beza dia 76 pip atau 700 lebih. Dan dia boleh pergi lagi. Besok tak tengok sama. Tengok pukul 7. 7 dia buka, okey macam mana, biar pukul 12. Pukul 12, kita tengok mana Tokyo tu pergi. Kalau Tokyo tu pergi naik atas, okey London pukul 3 pasti dia sell. Tapi sell bukan dia boleh masuk sell, masuk je buka London, dia terus sell. Tak ada. Kadang-kadang dia naik dulu. Dia naik atas, kadang-kadang sampai, boleh pergi sampai 220 pip atau 30 pip ke atas, baru dia gunung bawah. Tapi dia pasti, ya, saya tengok ni, dia pasti boleh pergi harga terendah Tokyo. Yang macam data ni lah. Bila Tokyo ni naik buy, London buka, dia pasti boleh melepasi harga terendah Tokyo. Pasti. Sebab tu saya buat copy trade ni memang untung. Kadang-kadang kalau korang tanya, macam mana saya boleh buat untung padahal data tu lain ke apa. Saya macam ni lah. London buka, Tokyo buka. New York saya buang. Saya biar tengok je. Pukul 3, balon. Saya bagi hint tadi, itulah hint saya ni. Okay, simple tak? Sangat-sangat simple kan? Sangat-sangat simple saya punya cara ni. Tak ada pening-pening. Satu hari satu setup je. Tunggu pada pukul 3 petang. Pukul 12 tengah hari tu, kita tengok Tokyo sampai mana dah. Kalau kita nampak pergerakan macam ini, ini adalah Tokyo buy. Okay, tunggu London, sell. Tapi TP kat mana? Selamat TP adalah harga terendah Tokyo. Harga terendah Tokyo ni, ni TP dia. Biarlah London naik, nanti mesti turun bawah. Okey? Faham kan? Okey.
Saya ajar tak sampai 5 minit. Soalan. Siapa nak tanya soalan? Silakan. Saya buka untuk soalan. Okey, assalamualaikum cikgu. Okey, bagi nama terus lock. Lock soalannya. Okey, assalamualaikum cikgu. Saya Alam. Zaitun. Zaitun, ya. Yeah, silakan. Okey, untuk teknik ni cikgu tak gunakan indi cikgu tu ke? Masuk indi. Saya cakap kalau apa-apa. Kalau ini saya ajar ni takut begitu berat, saya nak tukar-tukar timeframe nanti kita takut okay. Loading. Okey. Okey. Kalau kalau Jepun pagi tu dia sell. Okey. Maksudnya pukul 3 tu dia akan dia terbaliklah. Ya yeah, betul. Okey, example saya tengok data ni sekarang ni ya. Tengok sekarang depan ni ya. Nampak kan cat saya? Nampak. Okey. Cat kata ini okey, bila pukul 7 ni dia dah buka daripada bawah ke atas bawah. Kita biar dia belayar. Biar dia belayar pukul 12 tengah hari, kita tengok balik chart. Ke mana arah Tokyo sebenarnya. Bila kita nampak macam pergerakan macam ini, kita dah nampak daripada bawah ni sampai ke atas ni. Oh, kejap mah saya tukar color kejap. Takut korang tak nampak. Kejap. Okey, bila nampak macam ni kan? Sorry, sebentar. Okey, tak apa. Okey, dah nampak. Okey, pukul 7 ni dia dah buka ni. Ini pukul 12 tengah hari kita tengok balik. Okey, sekarang pukul 12 tengah hari, example dekat sini, kita ternampak pergerakan daripada bawah ke atas. Okey, memang Tokyo ni memang dia buy. So, bila dah buy, kita tunggu pukul 3 tu, London. Buka London, bila buka je London, okey, kita try cari sell lah. Tapi mana nak tipi dia adalah harga rendah Tokyo. Bukan harga tertinggi sebab apa Tokyo dah buy. Bila Tokyo buy tu kita cari harga terendah Tokyo adalah di sini. Dia memang ada kotak ni. Kita dah nampak kotak ni. So bila ada kotak kita tandakan lah. Apa bila kita layer tu, okay kita tanda tipi kita di sini bawah ni. So bila dia London tu buka, dia naik sikit then dia pasti akan langgar Tokyo punya harga terendah. Itulah tipi kita. Okay. Jelas. Sebab apa masukkan ini, lepas tu bagi indikator ni setting. Sekejap tengok. Ha, indikator ni yang bawah sekali. Bila bawah sekali ni ada code skim. Code skim ni bagi light. Bagi light, jangan bagi harga yang biasa tu. Bagi biasa tu auto, gelap sikit. Bagi light. Light boleh tolong sikit. And then New York buangkan. Tinggalkan Tokyo dengan London sahaja. Okay. Faham? Jelas? Faham jelas. Terima kasih. Okay. Sama. Lain soalan? Saya nak tanya cikgu. Bagi nama, lock soalan. Razi ya. Soalan saya nak tanya, memang untuk TF-15 saja ke yang ni cikgu? Bukan. Dia boleh sama tengok ni ya. Nak pakai H1. Boleh H1 tapi jadi macam ni lah. Nampak? Dia tutup macam ni. Pergi ke 30 boleh. 30 tapi macam ni lah. 30 boleh. Dia 30 ke bawah. 5 sampai 5, 15, 30 cantik. 3 time frame dia. Okay. Tapi dia punya paling cantik M15 lah. Paling cantik M15. Sebab apa bila M15 ni dia tengah-tengah. Dia cantik okay. Tengah. Kita nampak besar. M5 pun boleh ni. Pakai M5. Boleh. Tapi besar lah. Penuh cat ni kan. Saya tak nak macam tu. Sebab M15 ni nampak cantik macam ni kan. So saya boleh baca dua open season ni. Okay. Clear. Okay. Sama soalan yang lain silakan. Soalan ni? Ya. Bagi tu nama lock soalan. Syukri. Syukri. Okay Syukri. Terakhir. Okay. Soalan. Kita nak masuk, kita nak open position sebelum London Open atau nak tunggu London Open dulu? London Open pukul 3 petang, setepat 3 petang London Open. So okay. Kita boleh masuk London Open lah. Tapi kalau misal kata saya tak cakap, lebih London Open ni terus opposite lawannya daripada Tokyo terus. Kalau menuju sell dekat Junam Z, tak, dia kan naik dulu spike. Kadang sampai 30 pip, kadang sampai 35 pip, baru dia Junam balik bawah. Tapi itulah okay, so kita tengok Indy tu dululah. Betul. Okay. Betul, apa-apa pun bila dah London Open, kita hantar sekal kecil biar satu dulu. Satu sen kita biar dulu. Mana tahu tiba-tiba dia terus terjun kan. So untunglah satu sen tu. Tapi kalau misalkan dia layer ni atas, dia spike ni atas sikit, kita layer sikit. Dan dia boom ke bawah. Okay.
soalan kedua. Silakan. Okey, kalau dia dah kata HTP, dia dah turun lepas kepada Tokyo punya price kan. Okey. And then dia naik balik. Ada possibility, what's the possibility of dia nak pergi balik? Memang ada dia pergi balik. Confirm memang dia ada pergi balik, tapi itu 50-50. 50-50 dia bila dah hit bawah, dia naik balik atas. Betul. Sebab tu saya cakap, bila korang macam ini example London atau Tokyo dah bagi harga tertinggi, and then kita masuk London dia boleh sell ke bawah, tapi TP kita adalah yang paling selamat adalah London yang Tokyo yang terendah, harga terendah Tokyo. Yeah. Itu TP selamat. Tapi bila dia turun bawah lagi, rasa boleh turun, dekat situ kita boleh start set diri kita kat situ, semua lain. Tapi ialah paling safe makan sekali lah, second time betul. Jangan makan dalam London yang open ni, kita makan dua kali, jangan. Makan sekali je, besok ada lagi set up, lusa ada set up, yeah. Setiap hari ada. Cun. Soalan lain? Hello, assalamualaikum cikgu, saya Faiz. Ya, yeah, Faiz. Okay, cikgu try buka yang kemarin punya cikgu, yang dekat. Boleh sekejap eh. Semarin duduk 30 bulan. Ya cikgu, kalau macam cikgu perasan dia yang kemarin ni kan, dia uptrend lepas tu downtrend kan. Okay, tak, kita memang betul, kita tengok bila dia buka, Tokyo buka ke mana arah yang pertama dulu. Oh, arah pertama, maksudnya dia kira walaupun sikit, kita proceed yang masa tu buka tu lah. Betul. Kalau misalnya kata sekarang dia dah buka tengah-tengah, tiba-tiba tengah-tengah ni dia naik atas dulu. So maksudnya Tokyo ni uptrend lah. Walaupun dia turun ke bawah, okey tak apa. So no, London pasti akan ke bawah. Okey faham cikgu. Tapi sama-sama, tapi dia punya TP ni tak banyak lah. Misal example macam ni kan. TP dia kalau ikutkan Tokyo terendah ni lebih kurang dalam 17 pip. Tapi sebabkan London ni dia naik dulu bagi harga diskaun sampai 35-36 pip. And then baru diterjun. Itulah kita punya, dia makan semua tu and then dia sapu balik semua. Oh, okay, faham. Kiranya dalam masa diskaun tu dia akan beritahu kata downtrend, tapi tu dia bagi diskaun untuk uptrend lah. Yeah, betul. Okay, faham. Terima kasih. Sama. Jigo. Ya, soalan nama. Nama saya Syarin. Nak tanya kan? Boleh. Betul, cuba tengok yang 25 bulan. Berapa? 25 bulan. 25 sebentar. 25.8. 25. Saya rasa tak sampai kot data dia sampai 25, 27. 26. Boleh. Tak ada, 25 sampai London ni, Tokyo tak ada. Jadi kalau tengok London tu macam dia downtrend kan? London ni down, okey. Kalau ikutkan Tokyo ni memang dia akan downtrend. Okay, downtrend sampai sini. Bila dia buka ni, dia naik sampai sini lah. Betul. Sampai sini, betul. Tak nafikan. Dia naik sampai sikit dia, betul. Kalau macam saya cakap, kalau macam ini punya bunyi, dia tak cakap, memang yang saya cakap tadi. Saya tak cakap 100% semua ni tepat. Mesti ada silap sikit. Ini salah satu kesilapan lah. Tapi kalau misalnya kata example macam ini, kita dah sebenarnya kita secure kita punya profit, BE lah. Apa-apa kita secure profit kita, mesti ada BE. Mesti ada BE. Apa-apa cakap, macam mana korang profit pun, apa yang cakap, secure profit korang dengan BE. Baru kita nak boleh dia melayar ke, biar ke, tak kisah. Okay, soalan. Maaf ya, saya tak akan nak baca. Cikgu Din sini, cikgu. Yes, cikgu Din. Okay. Untuk setup yang kita pakai ni, kita sekarang ni ada banyak juga setup, kita ada scalping setup, intraday semua kan. So kalau kita nak satu setup yang cun, kalau kita nak pakai sekali untuk teknik session trading ni, mana yang paling sesuai, ada tak M15, M30, H1? M30 dengan M15 saja intraday. Kalau ini tidak intraday. Intraday. That means kita ikut major trend di M30, trade di M15. Betul.
I see. And then bila-bila misal kata open season ni, open London ni, kita boleh tengok lah dia punya minor dengan major arah ke macam mana. Kalau misalnya kita nampak Tokyo ni major untuk N15 naik ke atas, so kita tahu London ni masih akan jadi besar ke bawah. Okay. Kalau tak baik, kalau cikgu ada masa kejap lagi, kita kalau boleh buka salah satu trading mungkin data hari ni ke, kita cuba buka sekali dengan M30 dengan M15, kita cuba gabungkan dengan session ni, boleh kita nampak tak? Mungkin lebih jelas. Boleh saya buka sekarang. Terima kasih cikgu, ya. Saya mutekan dulu cikgu. Boleh. Jazakallah. Sekejap kan, dia tengah loading masa load ni. Okay. Siapa yang dah join copy trade saya, cuba tengok ikon masing-masing. Kenapa saya hold? Tadi bila dia ke bawah and then dia spike naik atas balik, dia retrace, tengok dia hold, dia down balik sekarang sell. Kenapa saya hold? Relax lah, jangan kelang-kalut. Kalau merah, korang boleh hold pula sampai merah sampai dah nak MC. Tapi kalau biru, tak boleh hold pula kan? Relax lah. Biasa tu. Ubah cara macam tu. Kita ubah saya. Ubah. Cikgu, saya jawab soalan yang tadi. Belum lahir lagi. Kejap. Oh, sorry. Kejap. Okey, yang tuan tanya tadi tu, siapa tadi? Nama tadi saya lupa. Din tadi cikgu. Din, okey, ni sekarang Din. Cik, tuan ni. Tengok sekarang ni, data yang tuan nak cakap ni kan, yang ni kan? Betul. Okey, kenapa saya cakap, okey, tengok M30. Saya buka M30 ni, saya besarkan kejap. Okey, cuba tengok. Tokyo yang sekarang ni, hari ni, Tokyo dia daripada bawah naik buy, betul? Okey, sekarang minor pun tengok, daripada bawah dia membuy. Tapi London buka sell. Okay. Kalau ikutkan London buka sell, kita tengok. Kita letak macam ini. Okay. Depan sikit, Tokyo dah habis. Season Tokyo dah habis. London sebenarnya tengok. Dia dah buka, dah mula dah. Ada line kelabu dah keluar dah. And then kalau depan sikit, kita tengok. Dia dah melepasi 0-0 dah. Maksudnya kuat data tu adalah sell. Lepas tu kita boleh ambil sell ni. Faham. So kita tengok minor di M30 lah. Betul, so kita walaupun major M30 ni buat masa ni menunjukkan trend dia buy. Betul. Tetapi kita entry mengikut minor trend di M30. Kalau tak betul. Nak buka banyak-banyak time frame lah. Betul tuan. Kita pakai ini saja pun dah cukup tuan. Okey. Nampak jelas. Kan lebih jelas kan tuan kan? Memang jelas. Harap-harap saya apa yang saya ilmu sampai ni tuan lebih banyak profit dari sebelum ni. Amin. Sorry, boleh tunjuk yang M15 tak? The same analysis. Sama tak? Boleh. Kejap eh. Saya pelan-pelan sebab aku takutkan tiba-tiba dia. Pula dia kadang. Sekejap, pelan-pelan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap eh. Lagi dia buka dulu. Sebab tu saya dah siap-siap apa 4 time frame. Tak tukar-tukar. Takut je macam ni. Dia loading kan. Tak tukar-tukar. Saya buka 15, 30, H1, H4. Bila dah buka, so saya siap, saya biar aje lah. Tak apa. Kejap. InsyaAllah boleh ni. Sabar dulu. Ikon copy trade dah cantik yang ni. Dah cantik ikon copy trade. Ya Allah, ya Tuhan. Alhamdulillah rezeki Allah. Biasa orang cakap apa, sabar separuh iman. Tapi nak trade forex kerana sabar sepenuh iman. Betul. Sabar sepenuh iman. Betul. Jadi kini ya, dia kadang-kadang tukar jadi laju yang macam ni. Okay, alhamdulillah. Dia datang dari mudah dah. Sekejap ni. Dia dah masuk lagi datang. Satu lagi. Sekejap ni. Biasalah. Sabar banyak-banyak ni. Dia tak ada kena kabur. Kita dia tukar-tukar ni kan dia terus hang. Dia tak dibuka. Sebab apa memang saya cakap awal-awal kan. Masa mula-mula saya share dengan tonton semua, dia cakap awal-awal lah. Ini memang berat. Tapi bila ini berat, dia punya baca memang cantik.
Kebanyakan orang tak tahu, oi berat ini ni tak boleh lah buang lah. Betul, memang betul, boleh buang. Tapi kalau setting yang cantik, ini yang berat ni memang boleh buat duit. Sangat-sangat boleh buat duit. So, inilah hasil ni. Ya tuan, soalan yang tuan buat tadi yang M19 ni, ya tuan, ya. Dia loading ni. Jadi, loading pula. Cikgu, sekejap ya. Boleh, silakan. Cikgu, ada share tak yang setup? Apa setup tu? Silap. Apa tu? Kan ini cikgu tadi M30 dah keluar cacing tu. Yang saya belum lagi. Setting okay. Tu saya nak. Broker apa tu? Saya broker sikit lah. Tapi saya rasa ni setting lama. Setting lama. Cek setting baru. Setting baru tu berapa dia punya input tu? Nanti saya share balik. Siapa yang member lain yang boleh share, tolong share dulu. Kalau tak ada share, nanti saya share. Sekejap eh. Oh, saya dah buka apa sikit market, dah tak boleh. Dah hang dah. Cikgu. Assalamualaikum. Ya. Yeah. Salam. Cikgu. Ya. Sikit soalan lah. Tadi saya dah faham berkenaan dengan Tokyo Open dengan London Open. Cuma New York Open ni dia sambung trend ataupun dia boleh counter trend? Dia boleh counter trend atau boleh terbalikkan trend. Lepas tu saya tak pakai. Saya dah baca tengok tu memang tak boleh pakai dah. Oh, faham. Ya tu Tokyo kena buang. Tinggalkan London dengan Tokyo ya. New York kena buang, tinggal London dengan Tokyo je. Mak, time macam ni pula dia buat hal kan. Cikgu, saya Dane sini. Saya tengah tengok chat saya M15 mengikut apa yang cikgu bagi tahu tadi dengan session Tokyo dengan London. Nampak lagi cantik di M15 cikgu, sebab bila Tokyo yeah, naik pagi tadi, dia punya trend di M15 memang trend sell. So memang lagi cantik di M15. Betul, itu yang saya cuba sampaikan. Oh sih, sedap ni. Betul, itu yang saya cuba sampaikan. Ni yang nampak ni dekat chat saya yang banyak-banyak tulisan ni semua kena buang ya. Dekat setting tu kena buang. Sebab dia bila masuk banyak indikator ni campur ni memang dia berat sikit. Tapi bila tu lah, bila kita dah cantik satu time frame tu, kita fokus ni tu saja. Cukup satu time frame saja. Tak apa, soalan lain dulu. Soalan lain dulu. Sementara saya buka yang sebelum ni, bagi soalan lain dulu. Cikgu. Ya. Rasilin eh? Ya, saya Rasilin, silakan. Okey, cikgu, ada tak yang cikgu encounter yang time trending? So kalau time trending tu ada tak yang macam cikgu kena cut loss ke apa, and banyak normally berapa pip cikgu cut loss kalau ada lah. Sama-sama, saya minta maaf soalan yang awak cakap tadi kan. Bukan saya nak cakap lah, tapi saya tak ada cut loss lagi tau. Bukan saya nak cakap bukan apa, saya tak ada cut loss lagi. Even waktu LDR punya, macam kan LDR kan macam movement dia macam volatile sikit. Betul. Pun macam tu. Betul. Sebab tu saya buka 15:30 H1 dengan H4. Saya tengok 4 time frame. Sebelum ada big movement terjadi, saya kena tengok semua time frame. Mana arah yang sebenarnya. Minor dengan major saya kena baca betul-betul. Tengok H4 kat mana exactly. Kalau H4 dekat atas saja tak ada cacing yang keluar, hujung dekat sikit tu memang cakap konflik, itu memang trend yang tetap di atas sajalah. Kalau bisa kata cacing tu di tengah-tengah, di tengah-tengah cantik tu, itu maksudnya dia nak bertukar arah lah. So kita saya tahu arah pedri dia di mana, nak sell atau buy. Satu bila kita nak main trade untuk news ni, trade untuk news, kita kena buka M15, M30, H1 dan H4. Kita baca semua time frame, baru kita boleh tahu. Oh, okey. Terima kasih, Guru. Sama. Soalan lain? Sementara saya nak buka ni, the loading ni, kita tak layan soalan lain dulu. Sorry, Indi ni berat lah. Dia jadi loading saya punya transcript ni. Assalamualaikum, Cikgu. Ya, Assalamualaikum. Silakan. Okey, Zahiri daripada Sabah. Oh, Zahiri daripada Sabah. Ya, orang Sabah. Bukan orang Sabah. Saya orang Perak. Orang Perak. Sabah. Okey. Silakan. Okey, saya masih guna time frame 5:30 dengan H4. So, masih valid ataupun masih tidak? Masih valid. Saya punya cara tu tak ada tukar time apa, tukar setting tak ada. Dia tukar nombor setting adalah. Cara tak ada tukar. Sama je semua. Cuma saya punya setting tu masih setting yang lama.
Ah, boleh boleh juga. Okey, saya macam cakap tadi, setting yang lama, setting yang baru, dua-dua tu sama. Cuma membezakan setting baru ni kalau komputer korang, laptop korang, jenis yang baru pakai SSD tu semua tu, memang cantik lah. Dia tak ada hang. Kalau pakai HDD tu, dia akan jadi hang lah. Ataupun okay, macam saya ni yang low-tech laptop China ni kan. Saya punya HDD, so itu yang saya pakai setting yang lama. Saya still pakai time frame 5, 30 dengan H4. Betul, pakai itu je. Jangan tukar, jangan tukar tuan. Jangan tukar. Nanti kan jadi. Okey, okey. Okey, terima kasih cikgu. Sama-sama. Alamak. Cikgu. Ya, silakan. Nak confirm balik lah. Yang setting terbaru tu, yang 100, 126, 7200 tu, itu setting untuk major ke minor? Setting yang atas 100 setting untuk major. Kalau atas 9 untuk minor. Oh, okey, sekarang kalau yang atas 9 minor eh. Atas 9 atas minor, kalau atas 100 adalah major. Major. Oh, so setting yang baru tu yang 100 126 tu major lah. Ah, major, betul. Kan saya tulis tu major. Okey, okey, alright. Jadi cikgu. Sorry, siapa yang tengok skrin saya dia tak masuk lagi kat sikit market dia kan, dia jadi hang sikit. Assalamualaikum, Hanafi ni. Ya, Hanafi, silakan Hanafi. Kena berpandukan major trend juga cikgu, macam H4 ke H1 ke, ataupun kalau berlawanan boleh ke cikgu? Ok, kejap, awak bercakap ni tentang apa, intraday, scalping ataupun swing? Intraday. Ok, intraday betul, kena tengok H1, H4 juga, tapi H4 tu kita tengok, kita tak boleh ikut bulat-bulat, kita kena tengok dia punya arah dia ke mana, apa terjadi masa tu. Saya kata H4 tu sekarang ni, dia sekarang yang terjadi sekarang ni adalah buy. Okay, sekarang ni buy, tapi sekarang ni H4 dia dah keluar hujung tu, dah kena tukar color. Daripada color tu pergi color kelabu kan, dia dah ada kecil sikit dah keluar tu. Maksudnya dia nak ada penurunan, dia nak ada sell. Tunggu dia confirmation melepasi 0.85 atas tu. Lepas 0.85 atas, and then itulah confirm sell. Pergi time frame yang pergi time frame M30, tengok major dia, confirm tak sell. Kalau dia kata confirm sell, okay, cari arah sell tu. Tak, maksud saya dengan yang trending season ni sekali cikgu. Oh, trending season ni jangan pergi F4. Jangan pergi F4. Tu memang dia tak boleh keluar. Dia sampai tak, Singapura. Bermaknanya major tu tak guna ke apa cikgu? Kalau berlawanan. Dia bukan cakap meja, dia tak guna. Untuk trading season ni, dia open satu apa masa pada Tokyo dengan London ni, dia mesti berlawanan arah tau. Berlawanan arah. Dia bukan kita ikut meja. Meja tu memang trend keseluruhan dia. Dalam buy ada sell, dalam sell ada buy. So maksudnya kalau trend dia tu buy, dia pasti ada sell. Itu bila ada sell tu yang saya nak cari ni, yang ini sell ni, yang open season daripada pukul 3 sampai pukul 11 malam, itu dia punya arah dia, kita ambil dia. Tapi keseluruhannya kalau buy, dia pasti akan buy. Oh, maknanya saya tengok tadi, maknanya hari ni memang trend sell lah, sebab dari dekat IS4 memang dia tunggu untuk sell je. Betul tak, Ego? Memang dia masuk lah dengan trending season ni. Betul, memang masuk. Maknanya jauh lagi nak turun ni, Ego kan? Cuba tengok apa M30 major. Sekarang dekat mana? M30 major dah dekat bawah dah. Dah keluar color belum? Belum lagi. Baru nak keluar color. Okay. Dah keluar kalau sikit lah merah. Dah merah maksudnya kuat dia? Sell. Sell lah. So saya position sell ni, so saya hold. Saya hold sampai Khamis. Okay. Sorry, siapa yang tengok skrin saya ni, dia loading macam tadi lah. Loading, Allahu Akbar. Saya betul-betul minta maaf sangat-sangat. Cikgu lah Nafi. Ya, Nafi, silakan. Ini tu mana nak dapat, Cikgu? Dalam group ada. Dalam file group. Tengok betul-betul. Ada. Okay. Ini yang cikgu, ya. Cikgu. Silakan.
Cikgu, saya nak tanya, kalau macam kan jadi kan sebab dia time frame, ketika time frame ni tu dia besar kan? Betul. So kalau contoh macam sel tu, kita nak letak macam mana kita nak tahu kita punya kemampuan tu kena dengan modal? Maksudnya berapa lot kita nak letak, lepas tu berapa kali entry yang layer tu. Okey, macam saya cakap mula punya apa kelas tu, tak tahu awak dah masuk join ke tidak. Ni kelas ke berapa awak join? Kelas kedua kot. Sebab saya kelas kedua. Okey. Ini sebenarnya macam saya cakap yang mula kelas awal-awal lu pun sama, sampai sekarang pun sama, tak ada beza. Kalau modal 10 sen, 10 USD, 1000, kan cakap 1000 lah, tak kisah. 10,000 sen atau 10,000 USD pun tak apa. 1000 tu boleh kita masuk. Bagi saya selamat adalah 0.01, layer dia 5 sahaja. 5 layer cukup. Kita kumpulkan dulu sampai dapat separuh 50%, baru kita naik 7 layer ke, tapi still 0.01. Itu adalah MM yang paling-paling selamat sekali. Kalau tapi saya tengok juga kat dalam group tu, even kalau ada 500 sen pun, layer pun 30 sen, 20 sen, ya Allah ya Tuhan tu korang ni. Kalau macam apa tadi saya tanya? Ni bising sangat ni, awak kat mana ni? Tak ada dia. Okey dah, ni boleh. Ni full. Okay. Cikgu, kalau contoh yang macam tu, kalau 0.01 tu, berapa layer kita boleh letak kan kalau ikutkan maksimum dia? Bagi saya, money management saya 5 je. Oh, 5. Kalau 5 tu berapa pip cikgu setiap kali kita nak letak tu? Kita jarak kalau 50 atau 100 pip. 50 pip lah boleh. 50 pip tak boleh. 500 point, 50 point. Oh, 500 point, 50 pit lah. 50 pit, 500 point tak boleh jauh sangat tu. Dia maksimum saya buat biasa pun 100 point, 10 pit. Oh, 10 pit. Oh, okay juga. Maksudnya 10 pit tu layer 5 kali lah. 5 kali 10 pit, atas 10 pit, atas 10 pit. Macam tu lah. Macam tu. Oh, okay. Terima kasih, Go. Sama. Sorry. Saya pun tak buka lah. Loading lah. Soalan ni, Guru. Ya, silakan. Ini Syukri. Ya, okay. Kalau market Tokyo market sideway, tak boleh buat apa lah. Sideway, dia tak ada sideway. Okay. Dia pasti ada atas, pasti ada bawah. Dia tak ada sideway. Okay. Dia tak ada cakap siapa masuk soalan tuan. Dia tengah-tengah tu. Dia tu di tengah aja, tak ada naik atas, tak ada naik bawah kan, tak ada. Dia pasti ada naik atas, mesti ada bawah. Pasti. Sebab tu cakap bila-bila Tokyo buka pukul 7 pagi, pukul 12 ke tengah hari tu kita tengok chart balik Tokyo ke arah mana. So bila pukul 12 kita tahu Tokyo ke bawah, cecah bawah ni, permulaan cecah bawah, mesti yang berlawanan dia akan jadi baik ya. Okey. Satu lagi soalan. Continuation from that. Okay, macam okay, example tadi cikgu kata first dia buka, dia cecah bawah. Tapi kalau I mean benda ni quite subjective. Kadang dia pergi bawah tu jauh, 50 pip, 100 pip kan. So baru boleh consider like macam okay, dia sell ni market. Tapi kalau dia pergi bawah sikit je, lepas tu dia pergi atas balik. So apa selain daripada tu, apa lagi indikasi yang kita nak tangkap benda tu, you know, whether Tokyo tu is a buy or sell punya trend. Faham soalan. Okay, macam tadi saya cakap tadi, data untuk semalam. Sorry, ini laptop saya buka, yang masih hang lagi. Okay, data semalam, Tokyo buka daripada tengah-tengah. Tapi untuk yang pertama punya, sebelum pukul 12 tu dia cecah atas dulu, baru dia cecah bawah. Yes. Betul. Tapi lepas pada London dia buka, dia terus sell. Tapi sell tu, sekarang cakap tadi, sikit dia ambil. Dia ambil 15 pip ke 20 pip saja tadi. Itu. So maksudnya data yang Tokyo punya tu, dia first yang dia buka, arah mana yang dia pergi capai dulu. Kalau yang first dia buka, awal-awal tu dia cecah bawah dulu, baru dia atas, maksudnya dia akan sell. Dia sell. Okay. Dia tak ada macam, saya faham maksudnya, bila turun bawah dia tiba-tiba naik atas kan. Dia tu cakap, awal-awal Tokyo buka tu mana dia cecah dulu. Okay. Candle mana yang cecah tu. Kalau misalnya candle tu cecah atas, maksudnya baru dia turun. Okay. Maksudnya dia buy lah.
Faham, faham. Alright. Thank you. Okay. Saya minta maaf semua. Laptop saya jadi hang lah. Laptop saya hang. Cikgu, soalan eh. Silakan. Okay. Katakan minor H4 dia dah sampai level kosong. Minor H4 ya? Okay, lama kosong. Okay, silakan. Okay. Okay. Ada kemungkinan tak dia tenang balik dari atas sebabnya tengok daily tu, saja tengok daily ya. Dia macam dah apa ni, strong buy. Okay. Ada kemungkinan tak apa yang minor H4 tu dia, apa tenang balik ke atas? Boleh tengok pada major trend H4. Major trend H4 kalau buy, dia boleh sampai tengah kosong, dia akan tendang balik atas. Boleh? Memang boleh. Maksudnya sangat. Maksudnya kita boleh tipis sampai kosong tengah lah. Betul. Tapi macam saya cakap lah, kalau tuan tengok pada H4 ni, minor lebih tengah-tengah tu, dia boleh tendang atas-atas ataupun tidak. Tuan berpandukan daripada trend yang kecil sikit, M30, tengok dia punya major trend. Mungkin H1 sekali ya, H1 ni. Tengok H1 sekali, trend dia arah major trend ke mana. So kalau major trend masih di bawah, so dia kan boleh lah buat jambat 50 candle ke atau 60 candle ke, baru dia naik balik atas. Faham. Okey, terima kasih. Sama. Soalan lain, sorry saya tak boleh baca korang teks ya. Saya kena dengar suara. Cikgu. Oh, ya, silakan. Rashlin. Ya, saya. Silakan. Cikgu, ada tak di mana contoh kalau Tokyo Open dia buy, lepas tu London Open dia sell kan, ada tak dia membawa sampai ke malam je untuk ke TP? Ada. Okay. Ada. Itu saja. Okay, terima kasih, Cikgu. Sama. Assalamualaikum, Cikgu. Saya Afiq. Ya, Afiq. Saya nak tanya, kalau copy trade pakai akaun Sen boleh ke, Cikgu? Memang saya copy trade akaun Sen, tuan. Okay, baik. Saya memang terima kasih, apa-apa boleh DM saya, nanti saya akan explain. Sudah saya DM, Cikgu. Oh, memang dah banyak tadi tapi saya tak reply sebab sabar dulu. Saya kena buat kelas, saya kan satu saya reply. InsyaAllah saya boleh buat. Okay, Cikgu. Thank you, Cikgu. Thank you, sama-sama. InsyaAllah saya boleh reply. Siapa yang DM saya tak pernah abaikan. Saya semua saya reply. Tapi kena pelan-pelan, sama-sama pelan-pelan. Ya. Sebab kalau masuk kadang, puluh-puluh masuk kan. Sorry semua, screen saya dia hang. Saya tak dapat tunjuk lagi kan. Hang. Kalau dia dah buka ni, baru boleh sampai tolong. Ni masih hang lagi. Allah ya Tuhan. Macam sini pula dia hang kan. Cikgu, Din sini sekali lagi kan. Ya, Din, silakan. Okay. So, untuk teknik untuk session trade ni, selain daripada kita trade mengikut indi yang macam biasa lah. So, kalau ikut teknik ni, dia lebih kepada untuk dua session lah. Kita mula dengan Tokyo, kita ending dengan London. Okay. Session ya. Selepas tu macam cikgu katalah TP paling selamat adalah paling low session Tokyo. Betul. TP tu kita ambil kat sana lah, minimum TP, lepas tu nak set BE, kalau dia turun tu kira tu rezeki lebih lah. So kita akan buka dan tutup. Artinya kita buka dan tutup untuk session trade ni untuk London trade je lah. So selepas yang ni complete, untuk New York session tu kita ikut balik kita punya indi seperti biasa je lah. Betul. Tapi kalau Tokyo tu lebih ganas sikit tu, saya tak masukkan. I see. Macam saya cakap tadi, tuan, kalau tuan kena pada modalnya dan kena pada cara tuan trade, satu kali trade saja boleh untuk sebulan punya profit. Betul. Tak perlu trade malam pun. Dah cukup dah tu. Kalau misalnya kata, kalau macam saya ajar ni adalah okey, pukul 7 memang dia buat, tak payah tengok lah. Buka celik-celik je dekat pukul 12. Okey, pukul 12 kita tengok T4, tengok arah ke mana. Okey, standby pukul 3. Pasang alam dekat handphone. Okey, 2:50, okey, kita boleh standby depan laptop dan tengok arah mana. Okey, buy ni, okey, masuk buy saja. Kita layer, kalau dia sell tu kita layer naik buy, kita layer sell. Tapi nanti malam kan dia turun bawah, kita dah tutup dah. Sekali trade je cukup. Lebih santai.
Oh, I see. Okay. InsyaAllah. Saya juga bersama. Tapi sorry tau, laptop saya hang ni. Tak boleh nak buka dah. Hang betul, tak boleh buka. Tapi saya rasa dah faham kot apa yang cikgu cuba sampaikan tadi. M30 tadi kita dah nampak lah. So kita di chat masing-masing kalau buka M15 tu tahulah dia buat macam mana. Betul. Allah ya tuan, kenapa pula jadi hang je ni. Selalu tak ada hang pula. Ni jadi hang pula. Sorry ya korang semua, saya pantu je tau. Jadi hang pula ni. Kita refresh sekejap kali. Tanya, nak tanya soalan, saya tanya soalan. Saya boleh jawab. Tanya soalan-soalan. Cikgu. Ya, silakan. Setting 0.85 tu yang terbaru ya? Tak, setting 0.85 tu untuk saya swing. Oh, okay. Itu untuk H4 saja. Saya tak pakai dekat yang kecil, H4 saja. Ini saja tanyalah untuk TF besar ya. Boleh, silakan. Saya tengok monthly ni ke arah turun. Monthly jauhnya tuan. Saja. Okay. Weekly dah keluar warna merah. Apa ke sel tu? Ha? Sel bawah. Maknanya lebih kepada sel lah ni. Betul, memang lebih kepada sel kalau weekly tu, tapi tapi tahulah dia naik turun kan. Naik turun sikit tu pun dia banyak tu kalau weekly tu. Oh, yalah. Betul tu. Saya paling tinggi pun saya tengok H4 je, tak lebih daripada tu. Okay, terima kasih. Sama-sama. Soalan-soalan lain? Minta maaf ya, saya tak boleh baca apa korang tulis kalau boleh. Kalau boleh, cakap suara lah, buat voice lah. Tak apa cikgu, pelan-pelan kami tunggu. Ya betul, memang terima kasih korang. Tunggu kan, sebab je lah tiba-tiba kan, faham-faham je lah tiba-tiba ni. Ya Allah, datang aku macam time kini lah dia dah hang kan. Ni dah hang, ya Allah. Sian korang tak dapat nak belajar. Nasib ada sikit tadi, dah kejap tadi. Lepas tu dia tutup dulu, hang terus. Sabar ni. Okay, tak apa, soalan lain dulu. Kalau mana nak tanya soalan, boleh tanya soalan. Perlukan korang punya MP4, saya boleh jawab. Assalamualaikum, Hego. Assalamualaikum, silakan. Saya nak tanya lah, saya confused sekarang. Sekarang nak pakai yang 0.85 ke 0.45 ni? Okey, macam saya cakap tadi, 0.85 adalah swing. 0.45 kita nak intraday atau stepping. Jangan pakai 0.85. Oh, kejap, cantik kejap. Jangan pakai 0.85 masa nak stepping. Jangan. Kalau pakai 0.85 scaping memang akan jadi terbalik nanti sekarang. Sebab apa? Confirmkan 0.45 adalah untuk scaping. Untuk scaping dan kalau macam kita nak intraday, okey, tengok pada H4 juga. Tengok H4. H4 kena pakai 0.85. Tak boleh pakai 0.45. Kalau dekat H4 0.85, bawah daripada H4 0.45. 0.45 tak pakai untuk H4? Betul. 0.85 untuk H4. Lepas tu, time frame ke bawah daripada H4, M15 tu pakai 0.45. Betul. Saya tak dengar time frame ke bawah. Okey, betul. Okey, terima kasih. Sama-sama. Soalan-soalan lain? Sementara saya pelan-pelan nak buka ni kan. Ya Allah, ya Tuhanku. Korang menunggu saya ni. Tak buka-buka pula. Okey cikgu, soalan lagi. Ya, silakan. Okey, macam saya cakap saya guna time frame M5, M30 dan H4. So kalau macam saya nak setting untuk yang macam London dengan Tokyo tu boleh tak cikgu? Boleh, tapi dia H1 ke atas dia tak keluar, dia keluar garis saja. Dia cantik M30, M15. M15 30. Sorry. Oh, dia tiga time frame jugaklah. M1 boleh, tapi M1 jadi dia punya
London season tu penuh screen. Satu season penuh screen. Jadi kita tak nampak lah tu. So kalau macam nak setting tu, nanti cikgu bagi dalam group eh? Boleh. Tapi saya cakap-cakap sekarang lah. Masuk M15 je lah. Oh, masuk M15 eh? Masuk M15 je lah. Okay, okay, okay. Soalan-soalan lain. Yang setting tu macam mana cikgu? Saya dah terlupa. Setting apa? Untuk yang London tu, Tokyo. Masuk saja default setting, masuk saja. Lepas tu Tokyo, New York tu buangkan lah. Oh, okay. Okay, lepas tu ada ni tu, sama yang ada tulisan ni, yang nombor-nombor low, high semua ni buangkan sekali. Dah setting okay. Dalam tu. Soalan. Assalamualaikum cikgu. Maaf cikgu. Boleh. Kalau dekat M15 ni kita pakai mana? Okay. M15 H1, H4 ni saya pakai meja. Untuk tengok arah. Betul cikgu? Betul cikgu kan? Masih. Betul sama. Okay, Dan sini cikgu eh. Ada satu lagi soalan. Yes, okay. Secara logiknya, kalau kita kita nak tengoklah untuk setup hari ni, bagi saya kalau kita entry awal sell pagi tadi ni, kira yang nak ambil intraday tu dah boleh ambil keuntungan bila harga tu dah turun. Betul. So, secara logiknya, daripada sekarang dan kemungkinan sehingga Tokyo close nanti, kemungkinan harga akan naik balik. Betul. Dan kita re-entry balik ikut teknik yang sama besok lah. Betul. I see. Betul. Okay. Apa-apa okay. Macam saya cakap tadilah. Misal kata kalau tuan entry masa London Open tu, TP kan sekarang ni punya season daripada pagi tadi, Tokyo okay. Ada dah buy kan dari atas. So bila masuk London akan jadi sell. So sell TP tuan adalah harga terendah Tokyo. Cantik. Harga terendah Tokyo. Okay. Tapi apa-apa pun nak secure bila dah untung tu, kalau tuan tak banyak layer lah, layer di atas saja. Set BE dulu siap-siap. Betul. So kalau kita nak cari re-entry terbaik, sebab yang cikgu menggunakan setup ni adalah setup swing, dia masih lagi sell dan juga berpandukan pada H4 minor pun dah ke bawah 0.85. So kalau kita nak cari entry terbaik adalah tunggu sehingga Tokyo cari harga tertinggi, lepas tu start balik daripada sana lah. Betul. Okey, insyaAllah. Kita cuba besok lagi. Betul. Terima kasih, Cikgu. Sama-sama. Soalan. Sorry banyak-banyak. Saya punya apa chat ni jadi hang pula. Dah tak boleh nak buka pula. Jadi hang, saya minta maaf banyak-banyak. Saya try buka lagi, tapi tak boleh nak buka ni. Tak apa, saya boleh jawab soalan berpandukan korang punya MP4. Tanya je. InsyaAllah saya boleh jawab. Tanyalah. Hello, Cikgu Eddy. Ya, saya. Claire di sini ya. Saya nak tanya, ya, biasanya kalau let's say kita nak masuk entry, pukul berapa yang paling sesuai ya? Okay, you nak entry ni, you nak intraday ke, scalping ke, swing? Nak tahu. You boleh jelaskan tak setiap? So, boleh, kita boleh tak ada masalah. Boleh, tak ada masalah. Okay ya, saya terangkan lah. Okay. Kalau untuk scalping, okay. Kalau scalping macam saya cakap, time frame paling cantik adalah M1, M5 dan M15. Dia ada dua jenis kan, saya cakap baru-baru ni scalping ada dua jenis, M1 dengan M5. Kalau untuk scalping ni, kita ABC, asal biru close. Untung kalau kita masuk 1 sen, kita untung 5 sen, kita kena close. Sebab apa? Itu dah untung.
kita untung 5 sen close, 5 sen atau 10 sen close, 5 sen 10 sen close. Sebab apa? Itulah scalping. Scalping bermaksud ABC, asal biru close, kita kena close. Tak boleh hold lama-lama. Tapi kalau intraday, intraday kita boleh hold dalam masa satu hari tu. Kita entry example pada pukul 3 petang atau 12 tengah hari. Kita boleh hold position kita sampai malam. Sebab apa? Kita tahu arah ke malam tu dia akan pergi kepada apa yang kita analisa, sell ataupun buy. Kita boleh hold intraday. Sebab tu intraday adalah position satu hari. Scalping adalah maksud kita scalp, kita ambil sikit-sikit-sikit. Even 5 sen pun untung pun kita ambil, tapi letihlah sikit. Scalping memang letih. Kita kena banyak kali on off, on off, on off. Kita buka, kita keluar. Kita buka position, kita keluar. Kita buka position, kita keluar. Itulah scalping. Intraday kita satu kali entry, mungkin malam kita bertutup ataupun kita open position tengah pagi, tengah hari tutup. Itulah scalping. Tapi kalau swing, dia akan lebih pada satu hari, lebih pada 24 jam. Kita entry macam ni pukul 7 pagi atau 12 tengah hari, kita tutupnya 2 hari besok ataupun 2 hari lagi. Itu adalah swing. Okay, so maksudnya macam copy trade sekarang yang cikgu buat kan, yang tu maksudnya swing kan? Betul, betul. Swing. Saya memang swing. Okay, okay. Faham, faham. So, intraday masa yang paling sesuai untuk masuk pukul 3 atau pukul 12 petang lah. Okay, intraday yang macam saya ajar ini sekarang ni adalah London atau Tokyo. Cantik adalah masuk pada pukul 3 petang. Bila masuk 3 petang, kita pukul 12 tengah hari tu kita baca dulu Tokyo arah ke mana. Bila Tokyo tu arah buy, kita tahu London open pasti dia akan sell. Tapi kalau kita tak nak takut sell tu ke bawah ke atau kita nak curi sikit-sikit, okay, bila London tu buka, bila dah untung, kita BE, set BE. Kita untung, set BE. So kita biar dia belayar ke bawah. Okay, faham. Thank you. Faham ya? Okay, sama-sama. Okay, soalan Syukri. Kejap-kejap, saya baru buka, boleh dapat, baru dapat. Kejap, baru dapat buka screen. Kejap, saya share dulu. Kejap Syukri ya. Jenuh mencuba ni, baru dapat buka ni. Ya Allah, ya Tuhanku. Okey dah. Okey Syukri, silakan. Okey. Based on your experience ya, so far guna teknik Tokyo Open, London Open ya. Kalau dia float tu berapa maksimum ah? Okey, tengok pada layer tu kan. Yang cakap tadi dia boleh pergi 35 pip. Based on your experience about 35 pip. Ya, 35 pip kalau ikut point 350 point apa kan? Tuan. Yalah. Okey. Okey, just nak budget dengan capital. So boleh agak berapa layer or berapa gap nak masuk kan? Betul. Okay, tak, saya thought yalah, kalau 100 pips then kita boleh budget berapa layer masuk, berapa size lot semua kan. Betul. Betul. Alright, thank you. Okay, soalan lain saya dah buka ni dah. Okay, London dengan Tokyo dah buka lah sini. Okay, boleh tanya. Tunggu nak tanya satu lagi ke? Boleh, silakan. Kalau tentang tu kita cakap tadi, kalau Tokyo buy, London kita sell. Kalau Tokyo sell, London kita buy. Habis kalau macam contoh kotak yang kedua ini. Kan Tokyo dari atas ke bawah. Oh sorry, kejap. Saya tunjuk kejap. Okey, ini kan betul. Yang tu. Kan daripada atas dia turun ke bawah. Lepas okay. Tu kita nak entry buy sikit jelah dapat. Tak, okey, mesti tahu. Yang ini Tokyo ni harga pertama dia jecah mana, atas ke bawah? Atas. So maksudnya Tokyo ni buy. So London kita beli, sell lah. Oh, tengok harga pertama ni buy. Tengok harga pertama. Misal kata yang pertama ni Tokyo jecah atas. Walaupun dia jecah atas tapi dia turun bawah. So London masih akan jadi sell. Okey, faham. Okey.
Okey, soalan lain? Bagi tahu semua ya, tolong matchkan cara ni dengan indikator yang saya sama ni. Tolong samakan. Masukkan semua. Saya tak ada cakap pakai yang ini saja tak. Kalau nak nak pakai yang campur indikator saya pun boleh. Tapi kalau tuan rasa bila dah lama track kan, selesa dengan indikator yang ini sahaja pun boleh. Terpulang tuan-tuan. Saya bagi cara je. Saya bagi pancing. Tuan boleh pancing ikan besar ke ikan kecil. Depend tuan. Tempat dia tuan pilih sendiri. Tempat dia adalah cara tuan masuk indikator ni lah. Tuan nak semua masuk sekali pun boleh. Nak pakai ini saja pun boleh. Terpulang. Okay, soalan? Cikgu Edi. Ya, Sinapi. Ya, Cikgu, ke belakang sikit. Yang tadi, belakang sikit yang belakang. Dia ada nampak dia macam menaik pai. Ini kan? Betul. Betul ni kan? Okey. Tokyo ni buy, betul? Sepatutnya London tu sell. Betul ni sell? Betul? Oh, maknanya yang ni lah. Tu yang dia pull back tu. Ni lah. Betul cakap. Memang betul. Jangan-jangan trade dua kali dalam season London ni. Memang boleh kita dapat. Awak cakap senang cakap tak semua cara tu boleh dapat dengan London season ni dua kali kita trade. Apa-apa selamat adalah sekali trade saja. Sekali trade maksud kita bagi tahu lah Tokyo ni dah buy, London mesti sell. Okey, kita sell di sini, harga terendah Tokyo di bawah ni. TP kita bawah ni. Kena TP cukup besok pula. Oh. Okey, faham ya? Okey. Soalan yang lain? Sorry, saya tak boleh baca mesej ya sebab takutkan orang cakap saya tak dengar ke apa tu. Tolong kalau siapa nak tanya. Nak ambil TP macam biasa bawa harga terendah Tokyo atau harga tertinggi Tokyo. Soalan? Ada soalan tak? Okey cikgu, kalau macam cikgu cakap tadi, kalau indi cikgu yang cacing tu berat, kita pakai indi yang ni, trading session ni saja, boleh juga kan? Boleh. Saya kan cakap tak ada masalah. Boleh. Mm-hmm. Tapi itulah cakap, fahamkan satu-satu benda indi tu cara dia bekerja. Ini yang ini saya masukkan ni untuk menyenangkan arah korang punya cara entry tu macam mana, arah ke mana. Sell ke buy kan lebih senang. Indikator yang saya bagi tu pun sama, boleh faham. Yang ini ni tambah lagi, lebih memudahkan lagi. Oh, ini check tu untuk confirmation je lah. Ya betul, untuk confirmation tu kita masuk yang itu. Okay. Cikgu. Bagi nama, ada dua orang cakap saya ni. Tak apa. Sabar cakap. Siapa nak tanya soalan? Okay. Saya tanya ya. Boleh. Okay, saya saja refer pada previous price chart ya. Pada katakan pada 18 hari bulan 8, H1. Okay, 18 H1. Okay, bentuk chart tu dia sama, maknanya dia tak touch atas and then dia turun bawah. Okay, and then saya tanda tanda vertical line pada price tu. Saya tengok dekat H4, dia hampir sama dengan keadaan sekarang lah. Okay. Ada kemungkinan tak nanti kemungkinan besar dia akan sama, maknanya H4 tu dia tak nampak penurunan, dia just macam subway gitu and then naik. Faham. Jadi kemungkinan besar price akan pergi kepada maybe 1796. Okay, faham. Maksudnya 1796 maksudnya 1796 tu maksudnya bawah sell lah, betul kan? Okay. Bila kita cakap berkenaan H4 ni, kemungkinan dia boleh naik, turun tu boleh naik sebab apa, major trend adalah H4 adalah buy. Mungkin dia turun sikit, then dia ikut atas balik ataupun dia boleh turun balik. Okay. Bila kita baca dengan H4 ni, sikit macam penurunan sikit, kita nak confirmation dan kita pergi M30 tengok major trend, bukan minor, major trend. Major trend di mana? Okay, major trend M30 di bawah, sekarang dah sell lah. Okay. Satu circle untuk major trend ni, dia bukan ambil 3-4 candle dia lepas tu dia patah balik di atas, tak ada. Satu circle major trend ni dia ambil dalam 30 ke 50 candle.
untuk dia buat bau patah balik naik atas. So bila dia buat macam itu, memang dia akan bawa, akan arah sel tu kuat kalau M30 dah tukar arah. So memang boleh hold sampai yang price yang tuan cakap tadi. Memang boleh hold. Apa-apa match kan satu, kalau misalkan tuan tengok match kan nak hold ke apa, tengok dulu buka 3-4 time frame, tengok major trend ke mana arah semua. Jangan tengok minor, minor memang dia naik turun, tengok major trend mana arah dia. Ambil M15, 30, H1, tengok tiga-tiga tu major trend bagaimana. Kalau major trend salah satu tu kuat ke bawah and then yang lain pun ada arah ke bawah, so maksudnya akan bagi sel jauh lah. Okay, faham kan? Okay, soalan. Continuation daripada yang tadi. So safe to say that second confirmation untuk teknik ni ialah major trend and 30. Betul. Okay, thank you. Sama. Soalan. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tanya berkaitan dengan indikator stabilisation yang dekat popular time ni saya adjust lah, saya tukar. Tak payah. Time saya adjust. Cuma Tokyo tu off kan. Bukan Tokyo pula. New York tu off kan. Itu saja. Lepas tu yang ada tulisan-tulisan tu offkan juga. Okey, terima kasih. Sama-sama. Cikgu. Ya. Boleh cikgu analisa 29 Julai? Kejap. 29 Julai. Saya 29 Julai. Okey, terima kasih cikgu. Sama-sama. Sebentar. Ogos ke apa ni? 29 Julai. Julai. Allahuakbar. Ha. Jauhnya ke belakang. Tak ada. Kalau tali tak apa itu. Oh, jauh. Julai jauh sangat. Dia data tak sampai ke sana. Okey. Soalan. Salam cikgu. Mana cikgu boleh nak hold sampai hari Khamis ni kalau sell? Cikgu pandukan apa tu? Sekejap. Cuba tengok H4 ni. Saya pun nak tanya tu. Tengok H4 ni. H4 lah. Nampak tak? Okey, sekarang yang tengok, kalau tengok saya mungkin tak nampak saya punya chat. Cuba tengok H4 chat tuan. Nampak cikgu, dia dah keluar kelabu tu lah. Okey, confirm situ kelabu. Cuba pergi M30. Major trend kat mana? Major trend dekat sell. So saya rasa major trend tu boleh sell lagi ke bawah tak? Boleh. Sebab tu saya hold. Major trend M30 baru sell je kan? Baru tukar trend. So kenapa kita nak apa, cut loss untuk yang biru punya? Kenapa merah kita boleh hold sampai merah sampai MC? Kenapa biru kita tak boleh hold sampai maksimum? Faham tak maksud saya? Cuma tanya, adakah cacing keluar ke export tu menandakan dia akan turun bawah atau mungkin dia akan naik balik? Dia turun bawah. Ada confirmation dia kena breakout satu level maybe dalam 0.45 ataupun 0 baru dia akan turun bawah? Dia memang akan turun sebab apa? Major trend M30 dah turun. Oh, macam tu ya. Major trend M30 dah turun. So export tu dia ikut kan, dia adik-beradik. Okey. Maknanya minor H4
4 ni dia akan ikut major M30. Betul, major major M30 dia akan ikut minor H4. Betul. Okay. So jauh lagi nak boleh sell ni ikut kan? Tahu tak apa. Sebab dia bau je keluar kepala ni. Ah, kenapa kita nak apa kad kan, biarlah dulu. So boleh lah cari harga diskaun nanti ya cikgu, M30, M50. Boleh. Lepas tu saya cari, saya sebiar. Walaupun dia naik, biasalah. Dalam turun, dia ada naik, dalam naik, dia ada turun. Even sekarang ni pun, kalau ikutkan memang COVID saya kurang, berapa sikit je. Tadi sebab apa, tadi memang bau ke bawah. Tapi saya tengok M30 ni memang baru sell. Kenapa saya nak hold? Ya, kenapa saya nak cut? Yalah dulu. Profit banyak-banyak. M5 tinggal discount sekarang. Boleh M5 tu, kenapa saya cakap M5 boleh entry? Sebab apa? Salah satu M5 ni dia kurangkan floating kita saja. So soalan tanya. Chat dah boleh buka dah ni. Cikgu, maknanya major M30 ni boleh tak dia tukar trend dalam masa sekejap ni? Tak boleh trend. Ataupun dia akan masuk. Ah, ya. Yeah. Major trend tak boleh. Ataupun dia akan ambil masa juga nak tukar. Ambil masa. Dia tak boleh turun. Okey. Satu kita tengok. M30 major trend dah sell ke bawah kan? Ya, yeah, betul. Dia dah sell. Dia baru sell. Cuba tengok data-data yang lepas. Adakah M30 ni major trend sell ni dia boleh, dia paling pendek 5 candle? Tak. Sekurang-kurangnya 30 candle. 30 candle baru dia patah balik. Itu pun tengok pada, masih tengok pada M15, tengok pada H1. Sekarang ni H1 ni minor ni di bawah. Tapi belum complete lagi ke bawah. Maksudnya dia boleh turun lagi bawah. Lepas tu H4 pula. Minor H4 mana? H4 dah keluar cacing pula. Dia dah kena 0.85. Maksudnya kuat sell. So dia boleh hold ke bawah lagi lah. Okay, soalan? Soalan. Okay. Dia akan ada efek tak kalau London session tu ada big news? Okay, faham. Faham soalan tu. Ada. Ada efek. Ada efek. So mungkin dia tak kena TP ke macam mana? Boleh akan laju cepat kena TP. Dia laju cepat kena TP tuan. Okay. Laju cepat kena TP. Alright. Okay, saya bagi buka soalan lagi 10 minit je lagi. 12 lebih lah ni. Okey cikgu, saya cikgu soalan last. Okey, silakan. Okey, start pakai cikgu pakai Indi ni. So ada tak cikgu buat untuk set SL ataupun TP? Saya TP berdasarkan ikut sedap saya je. Oh, kalau macam SL? Sorry saya cakap saya tak ada SL. Oh, saya masih kadang-kadang jiwa tu tak kental lagi, masih still buat SL lagi. Tak apa. Saya tak salahkan sesiapa yang tak ada SL, kena ikut 100%. Saya tak ada macam tu. Tapi cakap saya, kenapa saya tak letak SL tu? Apa, saya sebelum saya entry, saya baca market daripada M15, 30, H1, H4. Saya baca semua market, mana arah dia. So saya tahu arah dia ke mana. Bukan saya cakap saya ni menuju 4 dalam, tidak. Tapi bila kita satu-satu pair tu masa kita goal, kita tak suka pair lain, hanya goal saja. Jadi kita boleh baca goal ni bagaimana. So kita boleh win rate tu tinggi sikit lah daripada kita banyak pair, sampai 5 pair, 10 pair kita buat ya. Tapi kita tak tahu satu-satu pair kekuatan macam mana, arah di mana. Kita tak tahu, kita buat, kita memang masuk aja. Tapi saya cakap bila goal ni, kita buat goal saja, kita tahu arah dia ke mana. Okey cikgu, terima kasih. Sama. Okay, soalan. Saya bagi 5 minit lagi ni. Saya pun nak tidur kat ni. 5 minit dulu.
Okey, soalan. So, tuan tak pernah test apa teknik ni dekat dekat pair lain lah, currency? Tak, saya tak nak pair lain sebab apa, kalau misalkan EU kan, kita anti EU, kita untung 1 sen. Dekat gold, kita anti 1 sen, kita untung 10. 10 kali ganda. So, saya suka, saya tamak namanya. Saya tamak tu gold. Okay. Tak adalah, aku kot like macam pair GJ, suits better dengan teknik ni. Sebab saya, owner saya beritahu, saya dah gaji gold ni dah lama. So, saya tak nak tukar. Saya buat gold je lah. Why not silver? Cikgu, tapi yeah, sesuai tak? Mana boleh tak guna NDD untuk pair currency? Boleh. Boleh, ya? Boleh. Okay. My question tadi, why not silver? Silver dia punya spread besar. Bagi saya lah, bagi saya. By BTC. Apa, gas pun boleh. Bitcoin pun boleh.